Kemudian baca Quran. Sampai lonjong gigi julin mata baca Quran. Nak ngabis kan Saya yakin dan percaya. Surau ni juga habis 30 juzu. Membuat halakoh. Ada buat halakoh kan? Halaqah, tak ada Tadarus Quran. Ada? Tuan Zul. Saya yakin dan percaya. Pastinya. Bahkan bobot-bobot. Ada sampai merajuk. Ha, ini bukan saya cerita sembang bohong-bohong tuan-tuan. tu ada yang merajuk. Pada tak datang terawih, merajuk. Pergi masjid tempat lain. Pada siapa? Tak dapat jadi ahli Tadarus. Dia nak 30 orang. Tiba-tiba dia sampai dia orang yang ke 31. Tak dapatlah dia. Eh, merajuk dia. Hmm. Nampak? Ya. Semangat nak baca Quran. 30 juzuh habis. Jangan memang. Tapi bulan biasa 3 kul pun tak habis-habis. Sampai tak tidur malam. Hmm. Tok Haji ni sampai tak tidur malam. Tapi hmm. isteri bang, pehel bau, tidur lah bang. Pukul 2 pagi dah, ha. tak habis-habis baca Quran ni. Aku demam hari tu 4 hari. Tak dapat baca ni nak habis ni, besok dah nuzul Quran ni. Ya, Tok Imam suruh habiskan kan cepat. Jadi aku nak kena habis. Udah lah tidur, awak tu kecil mana darah tinggi jantung. Eh, dia nak nghabiskan juga. <laughs> Ha, apa abang dapat juzuk berapa? Abang dapat juzuk 2 dengan 3, lah Tok imam, tok imam tiga kul je. Tok imam cerdik, dia dah bagi-bagi-bagi. Ambil tok imam, saya tiga kul je. Ha. Tuan tuan mampu habiskan baca Quran, mampu baca hari-hari, tapi bulan biasa ya Allah ya Tuhan. Ha. saya ingat diri saya. Eh? Ha. Ya, saya mengingatkan diri saya dan mengajak mengingatkan tuan-tuan juga. Wah. Kelemahan kesilapan kita. Ya. Wah. Wah. Kita mampu buat di bulan Ramadan. Sebab apa tuan-tuan kita mampu buat? Ya, sebabnya ialah kerana kita mengambil pengajaran daripada Allah. Ya, itu sebab saya kata itulah diri kita. Setelah Allah ikat iblis, Allah Ta'ala belenggu iblis, Allah Ta'ala lemahkan nafsu, inilah diri kita sebenarnya tuan-tuan. Bulan Ramadan, ini. itulah diri tuan-tuan yang sebenarnya. Ya, kalau tuan-tuan betul, betul lah tuan-tuan. Kalau tak betul, memang tak betul lah tuan-tuan ni. -tuan. Maknanya kalau bulan Ramadan pun perangai teruk, selepas Ramadan lagi lah teruk. Ha. ha. Terus sebab ini keputusan di ujung. Di ujung kuliah nanti saya sebut tiga kategori tadi. Yang pertama tuan-tuan, saya nak ingatkan kita. Ya, saya nak ingatkan diri saya dan diri tuan-tuan. Eh, kita kena ingat satu firman Allah. Kita kena balik-balik, reverse balik, -balik. Re balik. Re -ha, remind balik. Satu firman Allah Subhanahu wa taala, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilu fil ardi khalifah. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-30. Qalu ataj'alu fiha mayfusidu fiha wa yasfiku dima'an an nusabbihu bihamdi ka wana lak. Ayat ni pun saya sebut ingat, Allah pun dalam ayat ni pun maksud dia pun ingat juga. Allah kata apa? Wa iz rabbuka lil dan ingatlah ketika mana aku tak aku berfirman kepada malaikat. Di sini ada dua dialog Allah. Pertama dengan manusia, yang kedua dengan malaikat. Siapa yang manusia ni yang Allah suruh ingat ni? Dan ingatlah kata Allah makna ayat dan ingatlah Ketika mana aku berfirman kepada malaikat? Siapa yang Allah Taala suruh ingat ni? bukan Nabi Adam tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ingatlah wahai Muhammad kata Allah aku pernah berfirman kepada malaikat maknanya tuan-tuan bila Allah Taala sebut Nabi Muhammad hari ini nabi dah tak ada siapa yang kena ingat diri masing-masing di masing-masing saya kena ingat tuan-tuan kena ingat pengurusi kena ingat jawatan kuasa kena ingat jemaah kena ingat qaryah kena ingat dan setiap kullun yang mengatakan bahawa dia manusia dia kena ingat. Apa firman Allah kepada malaikat? Allah menyatakan kepada malaikat aku nak menjadikan khalifah di muka bumi. Ha. Itu Tu dia. Allah kata aku nak jadikan khalifah di muka bumi. Ya. Kalau ikut tafsiran-tafsiran lama, pertengahan dan moden, ya yang uh, lama dia kata makna khalifah ini ialah penyambung apa yang Allah Taala kehendaki sesuatu perkara yang kena dia buat makna yang penyambung Eh, atamu ke bumi dan ayat ini ada satu kaitan dengan eh, dialog Allah dengan Nabi Adam dalam sebuah hadis kursi. Kalau tuan-tuan saya mak hadis kursi ada satu dialog Allah Taala dengan Nabi Adam. Apa kata Allah kepada Nabi Adam? Wahai Adam kata Allah telah aku telah aku tawarkan amanah ini kepada langit dan bumi gunung dan ganang untuk memikulnya tetapi kata Allah langit bumi gunung dan ganang tidak sanggup untuk memikulnya bagaimana kamu wahai Adam jawab Allah jawab Nabi jawab Nabi Adam kepada Allah apakah yang aku dapat dengan amanah ini Allah menjawab sekiranya kamu melaksana memikul amanah ini melaksanakan amanah ini kamu akan kuberikan ganjaran nikmat tetapi sekiranya kamu mengkhianati amanah ini kamu akan diazab kemudian terus dibaiah oleh Nabi Adam baiklah kata Nabi Adam aku menerima amanah ini aku menerima memikul amanah ini dan aku akan pastikan aku menyempurnakan amanah ini tuan-tuan tak boleh lari mana. Tu sebab dalam ayat Quran suka tak suka, nak ke tak nak, kita kena terima hakikat bahawa baka kita, siapa baka kita? Tok kita siapa? Nabi Adam AS telah berjanji dengan Allah untuk memikul amanah ini. Apakah amanah ini? Itu telah ada khalifah. iaitu untuk mentakbir bumi ini. Mentakbir bumi ini bukan mengikut nafsu tapi mengikut kehendak Allah subhanahu wa ta'ala itu sebab dua balasan Allah bagi sekiranya kamu memikul amanah ini iaitu dengan mengikut kehendak Allah kamu akan kuberi ganjaran dan nikmat tetapi sekiranya kamu mentakbir dunia ini tidak meng mengkhianati dengan mengkhianati aku maknanya dengan tidak mengikut panduan aku kamu akan ku azab hmm. nak tak nak Allah saja Nabi Adam dah berjanji bakar kita nampak macam hmm. jalan tak Siapa sini bukan batu Nabi Adam? Dua saat pada sekarang. Angkat tangan. Ha. Makna batu daripada pokok kelapa ke? Ha. Daripada bulu betung ke? Ha. ha. Sebab batu manusia adalah Nabi Adam. Adam. Dah berjanji. Nak buat macam mana? Nak tak nak kita kena terima. Suka tak suka kita kena ikut. Buk. Ha. Makna tuan-tuan kita khalifah. Itu makna yang saya nak bagi eh, apa nama dia punya ya, yeah. uh, cerita dia melalui hadis kursi kaitan dia dan khalifah tadi makna khalifah yang saya sebut tadi kalau pada tafsiran uh, awal-awal ya yeah, tafsiran dulu iaitu menyambung apa yang Allah Taala kehendaki iaitu kena dibuat satu kerja sesuatu kerja yang Allah Taala kehendaki apa dia mentadbir bumi ni mengikut Allah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala kalau terjemah kalau makna moden senang je ya makna khalifah ni macam duta ha, duta duta tuan-tuan duta duta ha kadang? tengok hari ni tuan-tuan eh? kalau tuan-tuan kerja sebuah syarikat ya eh, sabun contohlah saya boleh bagi syarikat sabun nama syarikat sabun ni follow me ha tu dia satu hari bos panggil tuan-tuan mat ya kau dengan din sini kejap ya mulai besok Selama sebulan kau kena pergi Johor. Buat apa bos? Promosikan sabun baru gitu. Ha. Nah, tak duta, duta. Wakil, wakil. Eh, wakil syarikat. Jadi bila bila bos dah kata begitu, sudah tentulah bos akan bekalkan, syarikat akan bekalkan kelengkapan. Antaranya biasanya van lah, kan? Van kata lori tapi sabun van lah. Sudah pastilah bukan namanya van jenazah. Di stiker pada van tu. Tapi tertera apa nama? Follow kalau baju dia pun mesti ya, takkan ya, mesti tulisan dia follow follow me. Dan belakak dan kalau dia dia bekalkan cap pun mesti follow follow me. Apa makna kena begini? Inilah yang dinamakan wakil atau duta bagi syarikat follow me. Dan dalam promosi ni dari start pukul 9 pagi sampai pukul 5 maknanya si apa simat dengan sidin ni kena pakai cap kena pakai baju yang bertulis follow me dia tak boleh pakai suku-suku dari start pukul 5 sampai eh, pukul 9 sampai pukul 5 dan mestilah hanya dipromosikan sabun tak boleh dipromosikan tapai walaupun isteri sidin ni pandai buat tapai selit tapai apa ni kata mat Allah bini aku suruh aku promosi tapai dia Eh tak boleh dik, tak boleh dik. Ini kalau bos tahu ni, kena buang kerja kita, betul tak? Undang-undang dia macam tu. Ya. Begitulah kita sebagai wakil Allah Taala di muka bumi ni, Allah Taala telah bekalkan kita beberapa bekalan. Antaranya Allah Taala bekalkan pakaian kita di muka bumi ni. Setelah Allah lantik kita menjadi khalifah, menjadi wakil Allah, duta Allah di muka bumi ni, Allah dah bekalkan kita baju. Apa baju kita? Allah sebut al yauma akmaltu lakum dinakum wa akmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madi Madinah. Hari ini kata Allah telah aku sempurnakan agama bagi kamu. Agama inilah baju. Kenapa saya kata baju? Maksud agama ada orang dia tak faham agama tu yang mengada-ngada dia. Oh, saya memperjuangkan agama. Saya memperjuangkan agama. Bila dia tanya, faham tak apa makna agama? Agama lah, agama, agama. Ha. Tu yang sebenarnya kamu kata, bangang namanya. Ha. Agama ni tentang din. Din ni maknanya ialah cara hidup. Inilah pakaian yang kita kena pakai. Iaitu cara hidup kita. Dan Allah reba apa? Ujung ayat tu. Wardi telah kumul Islam Medina. Allah redha cara hidup manusia tidak lain hanya is Islam saja. Tu sebab tak boleh cari cara hidup lain. Kena ikut cara hidup is Islam. Tu sebab bulan Ramadan kenapa manusia kembali ke manusia buat apa yang saya sebut tadi mampu buat kan dia kembali kepada fitrahnya kembali kepada pemakaiannya kembali kepada cara hidupnya iaitu cara hidup is Islam. Sebab kita kena ingat benda ni. Sebab so, maka yang kita adalah Islam. Tak boleh pakai pakaian yang lain. Tak boleh. Tak boleh. Cara hidup kita mesti Islam. Makna cara hidup apa pula makna cara hidup? Ada orang tak faham juga bila makna cara hidup. Susah orang hari ni tuan-tuan. Nak kena diperinci kan. Kau tak ada tak faham. Mana cari hidup selagi kamu hidup lah. Itu je. <laughs> selagi kamu hidup. <laughs> cari hidup lah kena hidup Islam. Nak tidur pun kena ikut cari Islam. Itu dah. Cara yang dianjurkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nak makan kena ikut cara hidup Islam. Nak berpakaian kena ikut cara hidup Islam. Nak makan kena ikut cara hidup Islam. Nak bercakap, nak bergaul. Apa saja nak bekerja. Semuanya Kullu kena ikut cara hidup Islam. Itu sebablah kita ikrar ketika kita doa iftitah kita. Inna salati wa nusuki wa mahyahya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, ibadahku, hidupku, matiku. Tidak lain hanya berpandukan kepada Allah. Itulah Islam. Tapi hari ini kita do ikrar. <laughs> Macam ahli parlimen ikra kan dalam parlimen saya berjanji akan memegang amanah hmm, am, rasuah juga. <laughs> ah, itu saya tak nak bicara. Eh, ah, boleh nak bicara tak ada masalah. Eh, ada. Ah. Ha, kena cakap juga kan betul-betul. Ah, tapi ini ikra nak Allah tuan-tuan. Ikrar kita kepada Allah. Setiap kali solat kita ikrar kepada Allah sesungguhnya wahai Tuhan solatku kerana Allah ibadahku apa yang aku buat kerana Allah hidupku makna hidup ni tuan-tuan saya hiduplah ha itu masalah problemnya. bila mana sembahyang dia ikut Allah bab ibadah ikut Allah cara hidup tak ikut Allah dah hai problem ha ya, masalah yang berlaku yang berlaku cara semayang ikut dah ya, azan ni oh tak ingat azan ya, kalau bagi lalu azan kita bagi ya, tapi biar tak payah tuan-tuan tuan-tuan azan pun dengan semayang pukul 11.10 lah. nak habiskan ceramah betul. betul hari ni ha? maklumat tentang azan cukup lambat tuan-tuan Aikim ada Esro Aisis TV3 tulis bawah Sekarang sedang maksud waktu Isya Ini bila surau tak azan Oh bising kecoh keluar dah kabar ya, Apa punya jawatan kuasa tak azan Padahal dia semayang pukul 10 ke Betul ya, Itu sebab jangan ganggu cara mahal Biar kata tazkirah tu berjalan ya, Macam surau tuan-tuan bagus Ini ya, Tak payah Buat penat azan ni Bukan pernah azan tu. <laughs> ha, buka apa ustaz? Dia orang marah ustaz. Siapa yang marah main sini jumpa saya? Ha, bukan sombong tak? Tanya dia semayam kau apa? Kau sepuluh kat lah <laughs> Ha, lah. Ini ganggu kuliah. Bagi lah lah ustaz tu. Selamat. Baik Ha, tuan -tuan. Baik, tinggalkan cerita tu. Balik pada cerita tadi. Itu dia. Okay. Ha. Jadi cara hidup kita mesti Islam. Sebab dah janji dengan Allah Ta'ala ni. Dan memang itulah tujuannya Allah Ta'ala cipta kita. Dan Allah Ta'ala letak kita di atas muka bumi ini. لَقَدَ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ فِي أَسَنِ تَقْوِيمِ Sampai Allah kata sesungguhnya kejadian manusia itu adalah sebaik-baik kejadian. Allah angkat kita kerana Allah Ta'ala nak bagi amanah ini. Ya? Kerana kita sanggup menerima amanah ini. Memang berat. Ya? Kerana kita sanggup terima amanah ini. Itu sebab Allah letak pengiktirafan cukup tinggi bagi, manu, bagi manusia. Allahu Akbar tuan-tuan. Pakaian -tuan. hmm. kita adalah Islam. Dan Islam ni mesti dikuatkan. Dia mesti ada kekuatan. Itu sebablah tuan-tuan kalau kita nilai. Tengok eh. Nilai kan puasa ni cukup. Baik. Dalam ayat Quran. Tuan-tuan baca Quran. Ya. Eh? Dalil tentang puasa apa dia? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Amanu kat situ Allah sebut. Apa dia? Wahai orang-orang beriman. Diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Sedangkan tuan-tuan bacalah kitab fiqh mana pun baik tebal ke nipis ke apa ke mana-mana ulama syarat puasa apa dia? Islam. Tapi kenapa Allah dalam Quran Allah sebut amanu? Bukan am, ha, jangan matikan tu. Ha. Amanu. Amanu, ya. Ha, belajar tajwid elok-elok. Ha, -elok. tak ada Allah sebut nama dia. Ha, tak ada tuan-tuan. Ada. -tuan. amanu. Orang beriman. Sedangkan Allah boleh sebut je ya ayyuhal muslimun. Diwajibkan wahai orang-orang Islam, diwajibkan ke atas kamu puasa. Tapi Allah tak sebut orang Islam, tapi Allah sebut orang beriman. Ha, sebab apa? Ha ni rahsia juga tuan-tuan. Ha, ha. ni kadang pun kita tak perasan juga. Betul tak? Baca kitab mana, belajarlah kitab mana. Tak boleh tuan-tuan kata, apakah syarat pertama puasa? Beriman. Mesti salah. Mesti salah. Betul tak? Mesti salah. Ah, ha. Dia letak is Islam. Kenapa Allah tak letak orang beriman? Kenapa Allah tak letak Islam? Sebab orang Islam ni dia kena ada satu kekuatan, simpulan. Itu yang dipanggil iman tu. Dia tak boleh Islam saja. Itu sebab tuan-tuan tengok orang Islam. Kalau Islam saja, ramai tak orang Islam yang tak semayang makcik? Ramai. Berlori-lori kalau kita tangkap. Betul. Berlori-lori tak cukup lori yang apa, di BKL. <laughs> Ada tak orang Islam tak puasa? Ada. <SISTER> Ada tak orang Islam dedak aurat wanitanya? Ramai. Berkontena berkontena. Tahu tak? Tu Islam tu. Tu sebab Islam dia perlu kepada pegangan dia. Apa dia pegangan dia? Yang dipanggil ya, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa layartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sesungguhnya orang yang sebenar-benar beriman adalah orang yang percaya akan Allah dan Rasul kemudian dia tidak ragu-ragu dah nampak tak ramai tak hari ni orang Islam yang tak semayang Siapa tak semayang ragu ragu terus kalau kita belajar bab tauhid ha? bab akidah dia ada empat kategori yang pertama yakin, yang kedua apa nama? zon yang ketiga syak, yang keempat apa? Apa yang keempat? Allahuakbar. Allahu salam. Waham. Ah ha, macam waham, waham. Ya. ya, yang keempat, waham. Ya. Baik. Ha. Apa makna waham? Waham ni orang kafir. Eh. Tak percaya langsung tu dah. Akidah dia tak percaya dah. Tak percaya Islam bukan Islam je Allah Allah taala pun dia tak percaya. Ah tu sebab tak heranlah tuan-tuan. Kalau orang bukan Islam tak hudud tak heranlah lah. Apa yang jadi susah bodoh sangat.